Mawla ya salli wa sallim daiman abadan Assalamualaikum, hari ini kita akan perbincangkan tentang jamak kasar solat Daripada episod yang lepas, pasti anda tertanya-tanya Cara mengira empat hari yang sempurna yang kita sebutkan Yang mana tidak semestinya 96 jam bagaimanakah saya mengira empat hari yang sempurna itu? Jawapannya adalah pengiraan empat hari yang sempurna. Hari pertama adalah apabila anda bermula melewati waktu subuh di destinasi anda. Anda boleh memudahkan dengan mengatakan hari pertama anda adalah waktu solat subuh yang pertama yang masuk di destinasi anda. Katakanlah bahawa saya menetap di Johor Bahru dan saya pergi ke Kuala Lumpur. Iaitu suatu perjalanan yang melebihi 330 km. Dan saya tiba di Kuala Lumpur pada waktu matahari terbit pada hari isnin. Hari pertama saya adalah pada hari selasa pada waktu subuh iaitu awal waktu subuh yang pertama. Hari yang kedua saya adalah hari rabu pada waktu subuh iaitu awal waktu subuh yang kedua. Hari yang ketiga bagi saya adalah hari khamis pada waktu subuh iaitu awal waktu subuh yang ketiga. Hari keempat bagi saya adalah hari Jumaat pada waktu subuh dan hari keempat hanya akan selesai apabila masuknya waktu solat maghrib. Sekiranya anda telah merancang untuk meninggalkan destinasi anda sebelum masuk waktu solat maghrib pada hari yang keempat maka hari keempat anda belum lagi sempurna. Oleh itu, anda berhak untuk menggabungkan iaitu jama' dan memindikkan solat sepanjang empat hari tersebut. Sekiranya anda telah merancang untuk meninggalkan destinasi anda selepas masuk waktu solat maghrib pada hari yang keempat, maka hari keempat anda akan sempurna. Oleh itu, anda tidak dibenarkan menggabungkan iaitu jama' atau memindikkan solat anda sepanjang empat hari tersebut. Sekiranya anda tiba pada hari Isnin sebelum masuk waktu subuh, maka hari Isnin adalah hari pertama anda kerana waktu subuh melewati pada destinasi anda pada hari Isnin. Selasa adalah hari kedua, Rabu adalah hari ketiga, dan Khamis adalah hari yang keempat. Hari yang keempat akan sempurna dengan masuknya waktu solat maghrib. Sebahagian masyarakat ada sedikit salah faham. Apa yang mereka lakukan adalah mereka menetap di destinasi selama lebih daripada empat hari yang sempurna tetapi mereka menggabungkan iaitu jamak dan memendekkan iaitu kasar salat selama tiga hari pertama mereka menetap di sana di destinasi ini tidak betul sekiranya anda tinggal selama lebih daripada empat hari yang sempurna di tempat tujuan anda mengikut perhitungan yang kita sebutkan tadi maka hendaklah anda melakukan solat dengan seperti biasa kerana anda sudah pun menjadi mukim dengan menetap lebih daripada empat hari yang sempurna. Bagaimana jika terdapat dua cara untuk menuju ke destinasi? Jalan yang lebih pendek dan jalan yang lebih panjang. Sekiranya Terdapat dua cara untuk menuju ke destinasi. Maka jarak yang lebih pendek adalah jarak yang digunakan sebagai ukuran. Kecuali jika anda mempunyai alasan yang munasabah untuk menggunakan jalan yang lebih panjang. Bolehkah seseorang menggunakan kemudahan menggabungkan solat iaitu jamak dan memendekkan solat iaitu kasar jika perjalanannya termasuk tujuan untuk melakukan dosa jawapannya adalah perjalanan anda tidak boleh dilakukan dengan tujuan melakukan dosa misalnya seperti seseorang yang pergi berjudi ataupun meminum minuman keras dan sebagainya yang tidak dibenarkan oleh syariat. Ini bererti bahawa anda hendaklah melakukan salat seperti biasa. Jika perjalanan anda dibuat dengan tujuan melakukan dosa. Namun ini tidaklah bermaksud bahawa kemudahan menggabungkan iaitu jamak dan memindikkan iaitu kasar anda akan dibatalkan sekiranya anda melakukan dosa di sepanjang perjalanan tersebut penjelasan lebih lanjut boleh anda dapati dan pelajari di dalam kitab-kitab fiqh bersama dengan guru-guru yang bertauliah يا رب يا رب الارباب عبدك فقيرك على الباب